Hi guys, saya Azam daripada CK Musical. Okay, hari ni saya nak tunjuk korang Zoom G11. Okay, so effect ni, ini adalah multi effect. Ada expression pedal and untuk professional, untuk guna untuk concert, sesuailah guna benda ni. And yang ini kita boleh stack sampai 9 effect. Boleh letak reverb, distortion, semua kau boleh letak sini. And paling best tengok dia ada touch screen panel. So semua nak edit effect, kita boleh touch screen saja. Respon dia sangat best. And kita tengok gain, bass, middle, treble, presence, volume, semua kita boleh control sini. Tengok, sangat nice design dia. Yes, so pada yang professional yang nak guna Zoom G11, ini sangat senang nak guna. Okay, so kalau korang nak dengar demo video dia, saya akan bagi link kat bawah. So korang akan dengar demo video dia. Okay, so kita tengok harga RM3,745. Sekarang ni kita ada 11-11 sales. Harga dia akan lagi baik daripada harga ni. So apa tunggu lagi, jom datang ke Scale Music untuk try dan dapatkan satu untuk korang.